Bye. Assalamualaikum Ustaz uh, Kak izah buka majlis dulu ya Auzubillahimina syaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربي يسر ولا تعسر ربي تمن بالخير ربي زدني علما Amin Ya Rabbal Alamin Sekejap uh, Ustaz kita Kita sambung ni kan Ustaz uh, Muka surat 103 Solat Jumaat pada Hari Raya Betul uh, Silakan Ustaz, sepatutnya 2 minit lagi Ustaz nak mula sekarang kan nak tunggu lagi 2 minit <laughs> Boleh, awak boleh Ah, uh, okay. Dengan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا نبي بعد أه Saya rasa cemburu pula tengok Kak Liza ada background tu. Tapi nak tengok kakak ada background juga. Tak ada yang menarik lah. Kak Liza ni kalau tak bawa background, saya kita kejut sangat kat belakang tu. <laughs> Kena selamat ni. Jom. <laughs> Dia background ke uh, filter tu kat Syedah? Eh, kat, kat Background. Background. Ah, virtual background. Hmm, tak ada tak ada pilihan sangat saya. Boleh lah. Cuba. Okay. Tak boleh. Baik, oh, Saya cuba cari gambar buku ni kejap eh. Sementara kita tunggu kawan-kawan kita masuk ni. Okay. Tak boleh tu Tak boleh Ustaz nampak muka Ustaz berbalam-balam Okeylah ayalah. <laughs> Baik, uh, insya-Allah pada minggu ini kita sambung bacaan buku Fiqhul Hadis. Memahami hadis tidak semudah sahih itu sunnah daif itu bidah. Ah. Alhamdulillah kepada Kak Izian, Kak Azati, Kak Nur Hashimah Kak Nia, Kak Maslian, Kak Syahira Kak Sara, Kak Samsia, Kak Syida yang sakit perut pada malam ini semoga, semoga segera sembuh Kak Rozanita, Kak Saadia, Kak Nozian Kak Zaiton Kak Saripah dan lain-lain lah termasuk Kak Maimo dan seumpamanya uh, Pertamanya kita punya isyak ni sudah uh, menjadi awal sangat 82 eh. saya ingat kita boleh balik pada timing uh, asal kita iaitu pukul 9 lepas ni saya khuatir uh, sembilan suku ni bila isyak dah lama sangat tu dah selesai <laughs> dan, dan nak blending apa semua jadi <laughs> uh, kalau kita balik pun, 9 balik pun, saya ingat ada masalah untuk sebab uh, waktu isyak kita pun dah makin uh, bahkan awal ya 8.20 dah ada isyak sekarang dah saya keluar maghrib pun pukul 7 tu dah kena keluar dah kan lebih uh, awal pun dan empat uh, 7.45 dah mula kuliah maghrib tu 7 tak apa 7.30 dah kena berhenti lebih ya, kurang gitulah eh baik baik uh, pada minggu sudah kita bincang masalah tadi uh, dalam bab apa, apa nama hadis-hadis yang berkaitan dengan ber, uh, berkaitan dengan fiqh ya eh? kefahaman yang berbentuk pada hukum hukum fiqh pada minggu sudah kita bincang tentang hadis tentang jamak tanpa ada uh, alasan eh? Alhamdulillah banyak soalan-soalan yang uh, diutarakan dan insya-Allah uh, alhamdulillah kita melihat dari dalil yang menjadi sandaran sebahagian pihak uh, yang mentarjehkan bahawa boleh untuk solat uh, jamak tanpa qasar jamak tanpa qasar uh, tanpa tanpa alasan ataupun tanpa uh, darurat itu bila dilihat hadis tersebut ternyata ada sungguh tetapi bila diteliti balik menurut para ulama hadis dan fiqh, hadis itu walaupun tidak menyebutkan tentang uh, isu-isu uh, sebab-sebab dia, tapi para ulama berpandangan bahawa hadis itu bersamaan dengan hadis-hadis lain yang menyebutkan ada hal lah. Sama ada hujan, ataupun peperangan, ataupun isu-isu yang menyebabkan uh, boleh untuk solat jama'at dan saya datangkan juga fatwa Syekh Dr. Yusuf Qardawi hafizahullah uh, yang mana Syekh kata dalam dunia moden ni ada pekerjaan-pekerjaan yang uh, pada dasarnya disebabkan darurat eh ya, berkaitan dengan nyawa uh, contohnya Syekh bagi doktor pakar bedah yang bedah orang ni daripada pukul 12.30 tengah hari sampai 6 petang maka dia langgar waktu zuhur lah dengan asar akorang macam ni untuk dia nak jamak takhir ta tak ada masalah eh sebabkan ada ada isu-isu tadi eh ada keperluan daruriat tadi dan begitu juga Syekh Dr. Yusuf al-Qadawi bagi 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 fatwa dalam fatwa muasirah dia itu iaitu uh, polis trafik uh, yang menjaga trafik sebagai contoh uh, dia menjaga trafik daripada hukum qat'an uh, sebelum asar jaga punya jaga punya jaga punya jaga sampailah dekat isyak barulah trafik tu okey ha orang macam ni pun kata syekh sebab tak boleh kalau dia tinggal memang akan berlaku jam uh, yang sangat dahsyat lah, maka dia kena ada situ kebetulan pula dia tak ada orang lain nak nak nak, nak, nak ganti dia ha, maka di situlah di situlah katanya uh, di situlah katanya Uh, dibenarkan untuk mereka itu jamak, ya eh, jamak tanpa qasar. Qasar mestilah syaratnya antara lain adalah musafir. Baik, itu hal-hal yang berbangkit pada minggu sudah. Baik, minggu ini kita akan bincang juga di, di sana uh, beberapa tahun sudah saya ingatlah dalam 4-5 tahun ni memang kerap kita berhari raya sama ada raya puasa ataupun raya uh, haji uh, ha, Aidil Fitri atau Aidil Adha kita beraya dalam keadaan pada hari Jumaat. Yang menyebabkan uh, orang lelaki ialah khususnya orang wanita tak apalah eh. Ha, orang lelaki ni jadi uh, nilah bagi setengah orang dia tak apa lah, jadi kena dua kali solat ataupun dengan khutbah pada hari tersebut maka tersebarlah pandangan yang mengatakan Rasulullah pernah sebut bahawa jika bertembung hari raya pada hari Jumaat, maka Jumaat itu tidak wajib. Ha, jadi itulah isu yang mahu dilihat. Betul ke ada hadis dalam bab ini? Eh? Ha, betul ke ada? Dan adakah ulama-ulama yang berpendangan begitu? Dan seumpamanya. Eh? Bagi kita yang majoritinya dalam ni adalah kawan kita, tentu bukan isu lah. Tapi disebabkan kita ada suami, disebabkan kita ada anak, ha, jadi sikit sebanyak kena tahu jugalah, ha takut-takut dia bagi pandangan ha, dia kata eh, dia kata eh, tak kena solat awak. kenapa awak tak pergi solat jumaat ni eh tak apa ha, memang ada hadis Nabi sebut kalau hari jumaat a uh, raya hari jumaat ha, maka tak perlu dah uh, pergi solat jumaat ni ha betul ke begitu tu ya eh, lah tapi dia kata, betul lah. Saya kan musafir. Ah, musafir okey lah. Jadi ada alasan tambahan itu. Tapi yang tak musafir ni tak pergi juga ni. Apa cerita ni? Ha. Ah, tapi berdalikan hadis Nabi SAW. Ha, ah, di situlah kita akan tengok perbincangan yang menarik pada malam ini. InsyaAllah saya cuba berhenti awal lah ya. 10 suku hari ini kita habis lah. Saya akan berhenti dalam 10. Uh, 10, 5 minit, 10 minit. Boleh soalan. jawab 10 suri terlebih eh. Pada minggu depan kita cuba mula awal je pukul 9 insya-Allah untuk mengurangkan uh, keberatan pada kelopak mata insya-Allah. <laughs> Baik tengok buku masing-masing. Apabila hari raya jatuh pada hari Jumaat kata soalan ini, benarkah kewajipan solat Jumaat pada hari itu gugur bagi orang yang menghadiri solat hari raya? Ah. Sahih tu hadis yang diriwayatkan tentang perkara ini. Ah. Ha. Eh, sahih ke tidak hadis tu? Betul ke ada hadis tu? Satu. Okey kalau kata ada, sahih ke tidak? Ah, ha. dua. Sahih tu pula betul ke cara faham macam tu? Fiqh dia, fiqh hadis tu, kefahaman hadis tu. Betul ke lagu tu? Ah, ha. begitu. Muka surat 103 kat uh, kat uh, kat Syimah. Muka surat 103 kat Syimah Assalamualaikum. Waalaikumsalam kat Syimah Ah, uh, 103. Baik, persoalan ini pernah hangat pada beberapa tahun lepas kata guru kami ini apabila solat Aidil Adha Ha, ini satu benda saya nak ikut. Bukan, bukan kesalahan besar pun. Tapi dia suruh, saya suruh bahasa Kita kata, selamat hari raya Aidilfitri. Betul ke tidak? Betul ke tidak? Kak Lina. Selamat hari raya Aidil Adha. Aidil <laughs> tu dah. Ah, Air, bukan air, bukan Jadi, <laughs> maksudnya kita ulang dua kali. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Raya. Selamat Hari Raya, Raya Haji. Jadi, tapi Macam sebab malam jadi kebiasaan kita. Malam itu kau tak lah, Ustaz. Malam, ah, ialah. <laughs> <laughs> Betul-betul, saya tak tintah gitu. <laughs> Jadi um, dari sudut bahasa itu bahasa je lah. Tak ada isu pun. Tapi kefahaman kita tak kita faham. Aidil adha, Aidil fitri. Dalam konteks syariahnya uh, syariatnya begitu. Oh, it's okay. Tak ada masalah. Eh? Macam Siti dengan CD tu lah. Siti kita tu. Uh, Sayyid. itu. Kita dah bahas lama tu kan. Baik. Saya banyak menerima kata guru kami ini soalan seperti ini daripada para sahabat dan jemaah di masjid kata guru kami. Ini. Setelah mengkaji hadis-hadis uh, yang berkaitan perkara tersebut, saya melihat kesemuanya terbuka untuk perbincangan yang cukup panjang. Ha, ini cara orang yang orang yang alim lah. Dia tidak just simple. As, when somebody ask question uh, We have to answer on the spot That time, no Ada kadang tu Ada soalan-soalan yang perlukan kepada tak, tak apa, saya balik dulu Tengok-tengok sikit uh, Sebab nak bagi jawapan yang betul-betul uh, Tepat lah, yang terbaik Kadang-kadang ada jawapan yang betul Banyak beberapa option Satu, dua, tiga Betul belakang Okey betul, B betul, C betul, D betul Tapi bila kita jawab soalan Seseorang itu Banyak expect lah yang perlu dilakukan Bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bila orang mari tanya, "Ya Rasulullah, ayyul amalil afdal?" Ya Rasulullah, apa amalan yang paling afdal? Rasulullah kena sahabat yang tanya tu Rasul kata, "As-salatu ala waqtiha." Solat pada waktu dia. Mari individu kedua tanya soalan sama, "Ya Rasulullah, ayyul amalil afdal?" Amalan mana yang afdal? Rasulullah kata, birrul walidain." Jadi para ulama membuat kesimpulan Rasulullah ni antara kepakaran Rasulullah dia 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 kenali sungguh-sungguh sahabat-sahabat itu dan bila dia bagi nasihat nasihatnya tepat bukan nasihat umum yang umum-umum tapi kalau in person orang tu main tanya soalan dia akan bagi jawapan yang orang tu paling perlukan contoh person yang pertama tadi datang sahabat yang pertama datang tanya amal apa yang paling afdal Rasulullah sebut as-salatu ala waqtihah Maka dibuat kesimpulan Sahabat tersebut dari sudut solat Dia kurang lagi menepati waktu ha, Mungkin ada kurang sikit sebanyak Maka dinasihati sesuai dengan uh, Kekurangan dia itu Dari sudut sahabat yang kedua pula apa uh, nama buat baik kepada dua ibu bapa Kerana dia tahu, Ada lagi mak bapa, mak ayah Yang mana dia agak tidak beri perhatian Yang sewajarnya uh, Maka nasihat itu tepat Jadi tukang nasihat pun dia tak boleh secara rambat. Dia kena faham dulu case by case bukannya umum gitu. Kalaulah yang datang minta nasihat itu secara in person dengan kita ya. Baik. Katanya lagi hadis terkuat dalam bab ini kata Dr. Umar Muhammad Nur dalam buku dia ni, hadis terkuat dalam bab ini diriwayatkan oleh Abu Daud. Ha, jadi secara umumnya memang ada hadis yang mengisyaratkan akan hal tersebut. Ha, nanti kita akan tengok satu persatu. Eh? Ha? Jadi kata Dr. Umar Muhammad Nus, setelah dia melihat pelbagai riwayat itu, dia kata, hadis terkuat dalam bab ini diriwayatkan oleh Abu Dawud, yang Imam Abu Dawud, As-Sijistani. Itu dia punya lakab, As-Sijistani. Dan lain-lain melalui jalur Baqiyah bin Al-Walid. Baqiyah bin Al-Walid. Soalan, Kak Lina, Baqiyah ni laki ke perempuan? nak lah ustaz bin. Ya. Yeah. <laughs> Jelas kan? Ah <laughs> boleh pada orang kita dia baga pula anak perempuan ni baqiyah cantik juga ya baqiyah. <laughs> ada ada nama-nama yang walaupun dia guna kata marbutah macam macam beberapa nama ya Maimun apa semua tu yang pada asalnya nama lelaki dalam konteks orang Arab zaman tu. Tapi bila sampai ke alam Melayu dia ber, berevolusi macam mana jadi nama perempuan.

mujammi'una atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Baik, maksud dia telah berhimpun dua raya pada hari ini. Ha. Sesiapa yang berkehendak, sesiapa yang berkehendak ya, faman syaa'a. Ah. Sesiapa yang berkehendak maka ha, solat hari raya ini telah mencukupi daripada kewajipan solat jumat Sementara kami, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam akan melaksanakan solat Jumaat. Okey, secara umum kita boleh faham. Statement dalam hadis ni. Nombor 1073 ni. Rasulullah kata hari ni telah terhimpun dua... Dua perkara besar lah. Dua hari raya. Iaitu hari raya hari, hari mingguan. Dengan hari raya tahunan. Makanya... Siapa-siapa yang... Soalan Rasulullah nak kata. Siapa-siapa yang... Ha, tak nak ada solat Jumaat, tak ada isyata, tak ada masalah. Tetapi saya, Nabi ni, saya Nabi ni, saya akan solat Jumaat. Ha, jadi, para ulama bincanglah apa isyarat hadis ni ni. Ha, macam mana? Jadi hukum sebenar solat Jumaat itu lagu mana? Kugur ke? Ada sebab Rasulullah kata dia buat. Kalau dia buat, maksudnya secara umum kita kena buat. Tapi Rasulullah kata, bagi mereka yang berkehendak, ha, macam tak paksa jadi segala detail itu dirinci-rincikanlah oleh ulama fiqh dan usul fiqih kita eh baik kata dia apa dia hadis ini disahihkan oleh beberapa ahli hadis ulama hadis salah seorangnya ialah al-Hakim dalam al-Mustadrak dan beberapa ulama semasa cuma al-Hakim ni ulama usah yang hadis ni Mustadrak ni uh, kitab hadis yang himpunkan hadis-hadis sahih yang Imam Bukhari dan Muslim tak masukkan dalam sahih Bukhari Muslim. Uh, tapi syarat dia syarat sahih Bukhari Muslim. Tetapi uh, al-Imam zahabi telah kritik al-Hakim dia panggil tasahul sedikit longgar. Uh, dia dia masukkan hadis-hadis tu yang pada sangkaannya sahih yang menepati syarat Bukhari Muslim tetapi rupa-rupanya Uh, ternyata ada beberapa hadis yang masuk dimasukkan itu longgalah maksudnya tidak ketat uh, tidak tidak menepati piawaian Imam Bukhari dan Imam Muslim itu. Itu uh, uh, Imam Al-Hakim eh. Namun jika kita teliti dengan lebih mendalam kata guru kami ini sebenarnya hadis ini mengandungi beberapa illah yang melemahkannya. Ah ha, nampak tak? Ah ha. pakar hadis saja dapat tahu ni. Kalau yang tidak pakar hadis, yang tidak terkhusus dalam bidang hadis, dia akan guna alasan, eh, hadis ni ada dalam kitab Imam Al-Hakim. Takkanlah tak sahih lagi? Ha, itu biasa kita dengar. Oleh daripada para asatizah sekalipun. Ha, tetapi bagi mereka yang pakar, mereka tahu. Pertama, Al-Hakim memang sudah dikritik oleh ulama'-ulama' yang hebat lain juga. Tapi bukanlah menolak semua karya dia, tidak ada sedikit isu yang perlu diperhatikan antara lain dia sedikit longgar ada beberapa hadis yang telah dikritik yang sengaja Imam Bukhari dan Muslim tak masukkan kerana isu-isu tadi Al-Hakim telah menyangka ia sebenarnya tak ada isu tak ada masalah maka dia masukkan dalam kitab dia Mustadrak nah baik katanya lagi di sini pertama hadis ini tidak ada yang meriwayatkan daripada syu'bah selain Baqiyah bin Al-Wali. Ha, maksudnya solo. Para ulama seringkali melemahkannya dalam riwayat. Ha, dia panggil munfarid Hadis bertafarruq dipanggil bersendirian. Apabila beliau bersendirian, tafarruq meriwayatkan sebuah hadis tanpa ada yang menyokong daripada riwayat perawi-perawi lain. Tidak ada seorang pun daripada kalangan ahli hadis yang mensuaikan hadisnya. Ha, itu isu pertama. Isu kedua, selain tafarruq, yang ini bersendirian tadi dalam masalah periwayatan ini, para ulama mendapati riwayat Baqiyah ini bercanggah dengan riwayat yang lebih kuat. Sufyan al-Thawli dan Hamad yang hafalannya melebihi Baqiyah, meriwakan hadis ini daripada Abdul Aziz bin Rufai secara mursal. Oleh itu, Imam ad darqutni mensahihkan riwayat mursal ini dan melemahkan riwayat Baqiyah dengan muttasil, yakni bersambung. Dengan demikian hadis ini tidak cukup kuat untuk dijadikan hujah. Kelemahan hadis ini dinyatakan secara terang oleh Al-Hafiz Ibn Abdul Baq dan secara isyarat oleh al Bazzar dan Al-Bayhaqi. Oh ternyata banyak kritikan terhadap riwayat ini. Walaupun hadisnya secara zahir nampak macam uh, sangatlah memberi option yang uh, menyenangkan uh, kepada mereka yang jenis malah semaya Jumaat khususnya. Dan <laughs> semaya raya dah kan. Dah lagi lagi ya? ada. Dua kali dengan khutbah hari ni, dua kali kena tidur ni. Ha ah, sudah. <laughs> Dalam bagi ada punya khutbah raya tidur dah. Ha nah, ni nak pergi Jumaat tidur. Tu pula ha, ni. tu dia. Siapa yang pernah pergi UIA kalau hari-hari tertentu, orang perempuan ada solat di UIA, eh? solat Jumaat. Siapa nak solat Jumaat, saya syorkan pergi UIA. UAE tingkat atas tu dia memang uh, orang perempuan apa nama Sudan apa semua ni dia mereka ni suka solat Jumaat. Mazhab mereka Maliki barangkali mengesyorkan wanita untuk solat Jumaat. Dan UAE ada tempat yang sesuai lah. Tempat wanita dia tu dia tak buka di atas eh. Ha, jadi wanita ni adalah solat Jumaat. Ha. Tapi nak kata UIA ni, kena hari elok tuan, tuan dia punya pembahas sekalian. dia punya khutbah tu first round bahasa Melayu second round bahasa Inggeris ataupun first round bahasa Arab dulu ha, lepas tu dia khatib akan baca pula khutbah dalam bahasa Inggeris lepas tu dia terjemah pula bahasa Melayu tu dia <laughs> kita lah tunggu Allah lama tu hebat apa lama <laughs> oh dia tiga bahasa dia bagi nah ada pernah tu sampai dekat dua eh dekat dua setengah ke eh amalah daripada masa tu Zohor lewat sikit 1.40 lebih begitu tuntang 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 dia punya khutbah setengah jam lebih ya haula wala quwwata illa billah eh rasa macam nak tunjuk payung depan kita <laughs> ah, tak boleh gitu ya. Eh? dalam beberapa keadaan uh, perlu mengambil kira jemaah apa, apa semua tu baik ustaz ya yang Kalina. apa mutasil mutasil uh, mutasil apa maksud dia ustaz bersambung apa mutasil cuba google dulu saya pun Adik mutasil ada beberapa istilah di situ mutasil satu kemudian mursal eh ha, ada mursal daripada perkataan rasul is yang bersambung kemudiannya mutasil ya eh? istilah yang jarang jumpa ni saya pun secara itu tak berapa ingat. Kita tengok dulu. Okay, saya share dalam chat. Linknya. Okay. Hmm, share screen. Okay, nampak? Irsyadul hadis siri ke-43. Hadis mutasil. Bagi definisi, Imam Al-Baikuni dalam manzumahnya mendefinisikan hadis mutasih seperti uh, dan apa yang didengar oleh setiap perawi yang bersambung sanatnya kepada Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam dinamakan al-muttasil. Hadis muttasil ni hadis level tinggi lah. Hadis yang uh, tidak terputus dia punya perawi dan Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. biasanya sahabat Nabi sallallahu yeah. alaihi wasallam Berdasarkan definisinya, hadis muktasir ialah apabila berlaku pendengaran. Uh, sama. Pendengaran antara setiap perawi itu dengan gurunya dan sanatnya itu sampai kepada Rasulullah SAW. Eh? Rasulullah ucapkan, sahabat dengar. Di sana sebab ada hadis yang bersifat um, apa nama, sahabat dengar, sahabat tengok Rasulullah buat. Uh bukan lafaz Rasulullah tapi Rasulullah buat dia riwayat dengan keadaan melaporkan Rasulullah punya perbuatan antara mana lain apa yang bersambung sanadnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinamakan hadis muttasil eh, hadis yang sahih muttasil jelas didengar secara sama oleh perawi dan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Imam Ibnu Salah telah memberikan definisi yang sedikit berbeza iaitu dengan mengatakan bahawa hadis boleh dikatakan muttasil apabila ia berlaku pada hadis marfu yakni sanadnya sampai kepada Rasulullah SAW. dan juga hadis yang mauquf mauquf ni pada waqafa yang sanadnya sampai pada sahabat sanadnya terhenti kepada para sahabat jadi sahabat riwayatkan uh, teks uh, tapi sanadnya terhenti di situ sahabat tak kata dia dengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Berbanding Imam Baikuni menyatakan bahawa hadis muttasil hanya berlaku pada yang marfu' sahaja. Syarat-syarat hadis muttasil, hadis muttasil mempunyai dua syarat. Sanadnya perlu bersambung kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, berlaku pendengaran antara perawi dan guru. Ha, didengar eh? Kalau baca tak kira. Dia mesti dengar. Sami'tu sebab tu lafaz dia sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sami'tu aku dengar sendiri Rasulullah. Kalau Ibnu Umar riwayat dia ambil daripada uh, Abu Hurairah. Adakah Ibnu Umar dengar daripada Rasulullah? Tak. Ibnu Umar dengar daripada Abu Hurairah. Ha. Kalau Ibnu Ibn Umar kata, aku dengar sendiri daripada Rasulullah, akan ada istilah sami'atu, aku dengar sendiri. Eh? Tinggi sikit lagi. Alang-alang Kak, uh, Kak, Kak Lina ada tanya ni. Pembahagian hadis mutasir dan hukumnya para ulama telah membahagikan hadis muttasil kepada dua bahagian menurut definisi yang diberikan Ibnu Salah. Pertama, hadis muttasil marfu', hadis muttasil marfu' ialah hadis yang sanadnya sampai kepada Rasulullah SAW. contohnya Malik daripada Ibnu Syihab, daripada Salim, daripada Abdullah Ibnu Umar, daripada Umar, daripada Rasulullah SAW. Masalah. Ya Umar dengar daripada Rasulullah. Abdullah ni anak dia dengar sendiri daripada Umar. Dengar dengan guna telinga dia. Salim dengar daripada Abdullah ni, Ibnu Shihab dengar daripada Salim, Imam Malik bin Anas dengar daripada Ibnu Shihab Az-Zuhri radhiyallahu anhu. dengar. Eh, jadi tinggilah the level tu. Hukumnya hadis, hukum hadis muttasil marfu' adalah diterima jika tiada kecacatan pada setiap perawi di dalam sanad. Baik yang kedua. Hadis muttasil mauquf, hadis mut muttasil mauquf ialah hadis yang sanadnya hanya sampai kepada para sahabat. Mauquf waqafa ataupun waqaf terhenti. Eh? Dia terhenti pada sahabat saja. Contoh Malik daripada Nafi' daripada Ibnu Umar daripada Umar. Umar tak kata dia dengar daripada Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. Tapi Umar mengeluarkan perkataan yang bersabit dengan Rasulullah. Uh, aku dulu bahasa aku duduk dengan Rasulullah dulu uh, sekian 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 sekian. Uh, dia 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 memori ke dia teringat masa aku duduk dengan Rasulullah Rasulullah dulu Rasulullah pernah buat begini-gini adakah dia dengar Rasulullah sebut tak tapi dia ada dia cerita balik jadi lafaz tu lafaz apa namanya panggil uh, matan itu teks itu adalah lafaz Sayyidina Umar bukan lafaz Rasulullah tapi ceritanya tentang Rasulullah maka dia tetap hadis cuma dia bukan kalam Rasulullah sallallahu eh? alaihi wasallam baik Okay sekali uh, hukum hadis muttasil mauquf terbagi pada dua yang terhenti tadi pada para sahabat pertama jika apa yang disebutkan oleh sahabat tersebut merupakan ijtihad daripadanya atau perkara tersebut masih boleh dilihat semula dan dibahaskan maka ia tidak menjadi hujah melainkan jika perkara tersebut disepakati oleh sahabat lain maka ketika itu hukumnya seperti ijma maksudnya umat kata kami dulu Uh, kami dulu ketika zaman Rasulullah ada lagi kami buat sekian sekian sekian, sekian. Rasulullah okey dengan benda itu uh, maka uh, ia menjadi satu uh, pemberatlah bahawa sahabat-sahabat uh, ni buat benda yang Rasulullah reda tak ada masalah untuk dia ikut Kedua, jika perkara yang direwet oleh sahabat tersebut melibatkan perkara yang tidak boleh difikir atau diijtihad seperti perkara-perkara gaib, maka hukumnya adalah marfu' kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Melainkan jika diketahui bahawa perkara tersebut diambil daripada ahli kitab, maka ia perlu dilihat terlebih dahulu dia jadi Israiliyah pula. Jika benda itu perkara gaib yang tak mungkin para sahabat reka. Benda gaib kita tahu mesti hanya datang daripada Rasulullah. Maka walaupun dia mauquf pada sahabat, tetaplah ia dimarfukkan yakni dikembalikan kepada Rasulullah SAW. sebab hanya Rasulullah yang tahu perkara ini tetapi jika riwayat tersebut ada bau-bau daripada riwayat Israiliyah maka kena nilai balik. kena perhatikan balik kena kritik balik baik okey akhir dah apakah perbezaan antara muttasil dan musnad musnad boleh juga dinisbahkan kepada munqati munqati ni terputus banyak istilah ni ya? kali dah <laughs> mungkot saya pun. Dah pening dah. Kena <laughs> balik balik dah tu. Eh, eh ini dalam mustalahil hadis ni. Musnad boleh. Musnad ni perbandaan sanad. Musnad ni uh, penyambusan uh, musnaq. Boleh juga dinisbahkan kepada mungkot. Mungkot ni kotak terputus. Mungkot pemutus. Selagi mana ia direwayatkan dengan sanad. Adapun muttasil ia tidak boleh dinisbahkan kepada mungkot sama sekali. Ini kerana syarat muttasil, syarat uh, kata bersambung tadi, ialah sanatnya mestilah bersambung kepada Nabi SAW, manakala mengkotek keadaan sanatnya terputus. Mengkotek ni di mana? Boleh terputus pada para sahabat, boleh terputus maukuf tadi tu, mengkotek maukuf, boleh terputus di palangan tabi'i. Oh, istilah sikit teknikal tu. Teknikal ya. Tak apa, boleh baca balik, tak faham, tanya Ustaz Zul. <laughs> Dia boleh fahamkan. <laughs> Penutup, semoga pencerahan. dan ha, tak, tak apalah. Jadi kita terima kasih kepada Mufti Wilayah ini membantu. Eh. Tidak menggagau nak cari bahasa Arab. Ha, dah, satu hal dah pula kita. Baik, kita close di sini. Mana nak close pula ni? Itu uh, I'll stop here. Okay. Alright. Okay. Jumpa apa ni? Eh? Jumpa marfu, jumpa mutasil, jumpa mungkati. Apa lagi ni? <laughs> <laughs> jumpa apa lagi? Uh, mursal. Eh? Kutas mawkuf. Ah, bolehlah. Banyak tu istilah tu. Eh? Okay, we go faster to finish our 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 chapter ni. Hadis sahih berkenaan dengan perkara ini berasal daripada perbuatan Abdullah bin Zubair. Az-Zubair Abu Dawud meriwayatkan daripada Al-A'mash daripada Afaq bin Abi Rabah Atta' bin Abi Rabah ni ulama tabi'i yang hebat, seorang kulit hitam, kurus kering, tapi khalifah bila nak jumpa dia, khalifah datang jumpa dia, bukan dia datang jumpa khalifah. Ini Atta' bin Abi Rabah. Bahkan kalau silap bacaan saya, dia asalnya macam hamba ya, turunan hamba gitu. Tapi jadi orang ahli yang mulia, bahkan khalifah bila bawa anak-anak nak belajar dengan Atta' bin Abi Rabah ni, khalifah suruh عناق يابغي بكان يداتن كاستانة صلى بنا ابن عزيز في يوم عيد في يوم جمعة أول النهار ثم رحنا إلى الجمعة فلم يخرج إلينا فصلينا وحدانا وكان ابن عباس بالطائف فلما قدما ذكرنا ذلك له فقال أصاب السنة Artinya Ibn Zubair, yang Abdullah Ibn Zubair, melakukan solat hari raya. Ya, pada hari Jumaat. Bersama kami di awal hari. Pagi hari lah. Kami lalu pergi dan melaksanakan, uh, kami lalu pergi untuk melaksanakannya, melaksanakan solat Jumaat pada tengah hari itu. Namun beliau tidak keluar kepada kami. Ibn Zubair tak keluar. Tak mari. Maka kami pun solat sendirian. Apabila kami ceritakan perkara itu kepada Ibn Abbas, beliau berkata, ia menepati sunnah. Ha, ah sudah. Sunan Abi Daud nombor 1071. Ah ha, Ibnu Abbas ni siapa? Apa oh, dia? Sepupu Nabi. Allah mafaqihu fiddin. Ya ni mustahil dia tak tahu itu betul atau itu salah Sebab benda tu ada depan mata dia. Eh? Maka dia kata eh yang Ibnu Zubair buat tu yang ni tak keluar solat Jumaat lepas solat Aid pagi hari tu itu menepati sunnah. Apa bas sunnah? Yang ni tepat dengan sunnah. Ah, sudah. <laughs> uh, Imam An-Nawawi Al dalam Al-Majmu, An-Nawawi Al rahimahullah dalam Al-Majmu Syarah Al-Muhazzab menilai sanad hadis ini sebagai hasan. Ah. Huh? Uh, makbul yakni ini hadis makbul bawah sikit pada sahih tak mencukupi tarah sahih tapi masih lagi hadis makbul hadis terima. Bahkan sahih sesuai dengan syarat muslim Beliau juga mengatakan bahawa ucapan Ibn Abbas radhiyallahu anhu ashab sunnah tadi mengandungi hukum marfu. Maknanya ia adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lafaz sunnah yang diucapkan seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam biasanya bermakna sunnah Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah ni kena faham ya. Bila ada sebahagian asatizah berhujah, bahawa bila Sayyidina Umar mengarahkan untuk solat tarawih 20 rakaat berjemaah di masjid adalah sebagai bid'ah hasanah wallahu alam pada saya ia uh, tidaklah salah tapi kurang tepat kerana yang lebih tepat adalah ia adalah sunnah sahabat ia adalah ijtihad sahabat Rasulullah dan bukanlah bermakna Umar mengehadkan solat tarawih 20 rakaat tidak cuma untuk jemaah di masjid itu saja Maksudnya, lepas habis mu'ah di masjid, nak solat sama sendiri. Sampai 40 rakaat. Alhamdulillah. Eh? Sebab solat sunat tarawih, asalnya tak ada nama tarawih tu. Tarwihah, rehat tu kemudian. Asalnya qiyamu Ramadan saja. Bila qiyamu Ramadan, Rasulullah buat solat malam. Solat. Solat sunat. Solat apa tu? Usalli sunat tarawih kau dah. Usalli lillahi ta'ala raka'at ini. Itu sebenarnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cuma ada tilawah, bacaan Quran. Ah, ha dengan niat nak khatam, nak hayat. Di Quran dan seumpamanya. Jadi sebenarnya solat tarawih ni, solat sunat qiyam Ramadan lagu mana? Paling minimum dua rakaat, paling maksimum ikut pandang kita lah berapa banyak kita mampu. Cuma hari ni kalau nak buat sendiri, minimum pun tak terbuat, apatah lagi maksimum. <laughs> Jadi apa yang bagus? Yang bagus ni lah di surah masjid. 8 ke 20 kau tak kira lah asalkan kita buat qiyam ramadan daripada duk bazir tak buat apa Duk tengok Netflix Korea tu uh, Bolehlah. ha, boleh lah sikit-sikit jangan lagu lah Sudahlah. nah jadi dengan memaksa diri berjemaah at least kita sudah huh, menghidupkan qiyam ramadan eh ya eh ya lailatul ramadan fil lailatul ramadan baik Katanya lagi di sini, ah ha, tengok. Lafaz sunnah yang diucapkan oleh sahabat Nabi biasanya bermakna sunnah Nabi SAW. Ia ini sunnah sahabat. Wa fil haqiqah adalah sunnah Rasulullah. Sebab apa? Sebab Rasulullah da'i kira sunnah-sunnah sahabat ini. Ketika dihidup hidup lagi. Alaikum bis sunnati wa sunnati al-kulafai al-rashidin al-mahdiyin amin ba'di abdu' alaiha bin nawajis. Kata Ka kamu sunnahku dan sunnah khulafai al-rashidin yang datang selepas daripada aku yang mendapat petunjuk daripada aku. Atu alaiha bin nawajid. Gigitlah ia dengan gigi geraham. Uh, jadi setiap ijihad para sahabat khususnya sahabat-sahabat khulafa ar-rasyidin yang besar empat tu maka kalau ikut malam asri bukan 4 dua belah semua khulafa ar-rasyidin. Ah uh, tu perbincangan lain pulaklah. Tapi umumnya sahabat-sahabat yang alim, Ibn Abbas, Ibn Umar, semua pandangan mereka adalah ijtihad sahabat yang diiktiraf sebagai sunnah sahabi. Ha, sunnah sahabat. Baik. Kita tak selesa bila digunakan bid'ah hasanah. Sebab bid'ah hasanah ni tetaplah bid'ah. ah. Ha? Bila guru kata, ni bid'ah hasanah. Dia tetap bid'ah. Masalahnya. Istilah. Kenapa tak nak guna sunnah Baik kemudiannya. Namun begitu tetap terbuka kemungkinan bahawa mereka memasukkan dengan sunnah khulafa. yang kita dah bincang tadi. Itulah benda. Terutama jika diucapkan oleh seorang sahabat kecil seperti Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ibnu Khuzaimah berkata dalam sahihnya ucapan Ibn Abbas menepati sunnah boleh jadi bermaksud sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh jadi beliau bermaksud beliau bermaksud sunnah Abu Bakar, Umar, Uthman ataupun Ali. Ha tengok. Eh? tengok Kita bincang dah tadi. Maksudnya, walaupun benda tu tidak ada riwayat jelas daripada Rasulullah SAW, tapi bila sahabat yang buat, maka ia pastilah suatu yang Allah dan Rasulullah sudah reta. Sebab sahabat-sahabat ni tak mungkin buat benda yang dalam masalah ibadah ya. Bukan politik, politik lain. Ni dalam masalah ibadah. Para sahabat ni dalam buat ibadah dia sangat-sangat kita kata cerewetlah. lah. Uh, dia akan pastikan betul-betul benda ni uh, Ros, walaupun Rasulullah dah wafat pun mereka akan tanya, benda ni Rasulullah okey ke kalau kalau Suhada ni dia, dia okey ke tidak? Ha. Uh, maka kena justify. Justifikasi kan tanya Abu Bakar, tanya Umar. Insya uh, InsyaAllah tak ada masalah Rasulullah. Okay, ah, uh? uh, itulah ijtihad tu. Uh, itu jadi sunnah sahabat tu. Baik. Katanya lagi di sini apa dia? Dalam kes ini paling uh, paling beliau peliang uh, apa dia peliang. Dalam kes ini ini paling beliau memasukkannya sunnah. Uh, apa tu peliang? Peliang lahak ke apa tu? Salah je tu. Tapi saya Roma ayat ni nak kata dalam kes ini uh, uh, beliau memasukkan sunnah khulafa tersebut lebar terbuka lebar maksudnya terbuka luas hal ini kerana apabila diberitakan ucapan Ibnu Abbas kepada Ibnu Zubair beliau berkata raaitu Umar bin Al Khattab radhiyallahu anhu idha jtama aidan sanaa mithla hadza aku melihat Umar bin Al-Khattab melakukan seperti ini apabila berhimpun solat Jumaat dan hari raya Ibn Zubair kata, aku tengok, ah, Umar pun buat lagu ni. Zaman dia dulu tu, bila aku duduk dengan dia tu, aku tengok bila Jumaat dengan hari raya bertembung satu hari, bila dia solat hari raya pagi hari, solat Jumaat, dia tak solat dah. Ha. Baik, itu uh, stih pertama. Stih kedua, mazhab fuqaha, ahli fiqah. Daripada penerangan ini, Jumhur fuqaha telah mewajibkan solat Jumaat meskipun seseorang telah melaksanakan solat hari raya. Haa. Ini adalah pendapat mu'tamad dalam mazhab Hanafi, Maliki dan Syafi'i. Tak ada harapan. Tak ada harapan. Tapi di benda-benda kata, hey, saya musafir. Nak juga. Tak apa. Selagi ada syarat, ada, ada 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 hujah syarat itu, ada masalah. Dan tidak menimbulkan kita katakan fitnah. Ni kita tak pergi solat Jumaat, tu isyak opok oh depan rumah, relax, nak main badminton. Orang okay, solat Jumaat. Rumah dia pula tepi masjid. La ilaha illallah. <laughs> Apa kebendanya lagu tu? gitu. Nah, ada kata saya, musafir. Siapa tahu awak musafir? Bukan semua orang tahu awak musafir. Nah, nah. Tapi dulu saya pernah ya, bila cakap pasal jamak jamak kosar pada minggu lepas ni, saya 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 cerita dah sebelum ni. Ni eh uh, ada lagi, dah lagi dah lagi. Satu masa dulu masa kita musafir jemputan kuliah di Kuantan, di Sabah, Sarawak, di Sabah, uh, Labuan sampai mana lagi Johor. Masa-masa kurang hot dulu lah. Jauh-jauh <laughs> juga kita pergi. Nah, belah-belah mana tu, balik Kelantan ke apa semua. Jadi bila kita solat, kita dah jamak asar lah. Jadi kita buku kuliah maghrib. Kuliah-kuliah maghrib api. Nak solat isyak. Saya duduk fikir, eh, kita solat isyak dah. Kenapa apa nak solat lagi? Maka boleh kita dah kena orang lain duduk solat tu. Kita buat kerah. Lagi duduk dalam kereta ke mana ke begitu-begini. Which is benda tu tak appropriate lah. Macam mana mu ni tiba-tiba orang lain duduk solat. Cokoh tak solat tu. Pada saya, pada masa tu ya lah, walaupun kita ustaz dah masa tu tapi ada lah benda-benda kita tak tahu tuan-tuan. Yang katanya dah solat kan. dah jamak takdim uh, Kosar. uh, qasar jamak qasar takdim apa lagi nak solatnya di dua kali pula. Uh, sedangkan tujuan qasar itu untuk rukhsah keringanan kerana kita musafir kita layak. Uh, jadi oh boleh kita buat serah pergi duduk dapur ke, duduk dalam bilik ke, eh, boleh kereta ke tunggu orang okay, habis solat. Punya ni masa tu. Walha, kalaulah lah uh, solat balik pun tak ada itu. Satu. Yang kedua, dapat pahala solat sunat. Itu berdasarkan dalilnya Ibnu Nama Muaz bin Jabbar radhiyallahu anhu. Ha, dia ni dia akan solat dulu jemaah dengan uh, Rasulullah di Masjidin Nabawi. Kemudian bila salam saja taslim assalamualaikum assalamualaikum dia pun bangun berlari dia balik ke perumahan dia, kawasan perumahan dia. Dengan jarak yang tertentu, berlari dia balik. Sebab apa? Orang taman dia duduk tunggu nak jemaah dengan dia pula. Tapi dalam masa sama, dia tak nak miss jemaah dengan Rasulullah. Ha, jadi dia pun solat jemaah dengan Rasulullah, jadi makmur Rasulullah di Madinah, lah, di tengah bandar pusat bandar masjid Nabawi itu. Habis itu dia berlari balik kawasan perumahan dia. Kawasan kabilah dia. Eh? Jadi imam pula situ. Ha, maka kejadian itu menyebabkan solat ni mana boleh isyak dua kali. <tik> Jadi solat yang kedua dia tu dikira solat sunat dan dapat pahala solat sunat. Tak ada isu lah. Tak ada isu. Jadi semenjak hari itu saya pun insaf. Eh, tak adalah saya duduk tunggu. Oh, kisah itu solat kita tu relax. Macam <Sanak> apa? Orang tengok apa pula ustaz ni tadi ceramah. Ni tak semayang pun. Orang mana? Orang mana tahu semua kita musafir ke? Okay? Orang yang mari lewat tengok. Nampak sehat pakai jubah Malik. Nah, bukan tak sehat ni. Tapi rupa-rupanya eh tak semayang. ada bahasa-bahasa. jadi biar orang kita tahu. Baik kita pergi sikit lagi. Daripada penerangan ini, Jum'ah Fukaha telah mewajibkan salat tadi. Kita dah baca. Hujah mereka sangat kuat. Kewajipan solat Jumaat ditetapkan melalui nas al-Quran yang qat'i dalam firman Allah Azza wa jah. Ini tengok cara para ulama berhujah antara hadis dan ayat Quran. Bila ada ayat Quran, tidak bolehlah hadis itu mengatasi ayat Quran. Eh? Katanya apa dia tu? Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya salah ha? min yaumil jumu'ati fas'u ila dhikrillah wa dharul bai'. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun surah al-jum'ah ayat 9. Bahkan dalam Quran ada surah khas dan surah Jum'ah. Katanya wahai orang-orang yang beriman apabila diserukan azan untuk mengerjakan sembahyang pada hari Jumaat maka segeralah kamu pergi ke masjid untuk menghati Allah dengan mengerjakan sembahyang Jumaat. Dan tinggalkanlah Berjual beli pada saat itu yang demikian adalah baik bagi kamu jika kamu mengetahui hakikatnya sebenarnya. Makanya para fuqaha khususnya mazhab Syafi'i kata bila masuk azan yang kedua semua urusan dunia bagi lelaki jadi haram. Urusan jual beli ni orang dok azan kedua dia dok makan, dia dok makan nasi biryani lagi kat luar. Ha, dia dok makan cendol lagi apa semua. Apa hukumnya? Haram dosa. Tapi sah tidak jual beli tu jual beli sah. Eh, tak jadi tak jadi haram lah. Jual beli dia tu mu'amalat hukum lain. Tapi disebabkan dia bermu'amalat ketika waktu haram. Iaitu selepas azan yang kedua. Maka dosa besar di situ. Ha, eh, dosa besar di situ. Eh, sebab azan yang kedua itulah perkumandan. Seterusnya, maka solat jemaah tidak boleh ditinggalkan melainkan kerana dalil yang sangat kuat. Ada hadis, hadis yang berkenaan dengan perkara perkara ini dilihat tidak cukup kuat untuk menasah, yakni memansuhkan, untuk menghilangkan atau mentaksis, mengkhususkan kandungan ayat tersebut. Namun begitu Al-Syafi'i, yakni al Syafi'i Rahimullah, berpendapat bahawa kewajipan salat Jumaat gugur bagi orang-orang yang berasal dari luar bandar, Ahlul Awali. Sejak awal mereka memang tidak diwajibkan menghadiri salat Jumaat. Oh, saya. <laughs> Balik kampung, kita musafir. memang dari awal memang kita berhak untuk tiga hari. Tak lebih tiga hari lah. Dan kena tahu dari awal Baru kita duduk rumah tu tak lebih tiga hari. Ini eh, dari awal tahu nak duduk lebih seminggu. Ah, ha, tak boleh. Dia kira mau starting lah tu. Maka bila sampai saja tempat tu, tak boleh dah jamak khasar. Mesti tamam. Eh? Tapi bila sampai tu tahu nak duduk 2 hari sahaja. Ah, ha, boleh lagi duduk jamak khasar sebab dia kira persinggahan. Dia kira tak persinggahan eh. Kadang-kadang balik dua rumah. Tok laki rumah kedah. Doh, isteri rumah Kelate. Oh, jauh jauh. <laughs> ataupun orang Kawinnya kahwinnya apa dia? Kahwinnya Kedah ataupun Perlis lawan Johor. Allahuakbar. Hmm. <laughs> nah, maka balik tu ha sikit -sikit lah sikit-sikit sorelah. Cuti pula lima hari saja. Perjalanan tiga hari setengah dah ha, ni dilema eh. Dilema orang Kawin jauh-jauh. Tapi seronoklah pengalaman balik kampung, pengalaman duduk dalam jam. Mana nak mana nak jumpa tempat lain. Nah, pengalaman ranuk, rau nah, dah, pengalaman anak tu merau dalam kereta sampai pening kepala. Ada. Bila mereka besar tak ada dalam kereta. Jadi enjoy sajalah nanti benda tu akan akan tak ada dah dari dalam hidup kita bila masing-masing dah meningkat dewasa apa semua. Baik katanya lagi kita perhabis ni sikit. Uh, 10-6 minit lah. Saya akan berhenti 10 suku ya. Al-Imam Syafi'i berpendapat bahawa kewajipan solat kubur bagi orang yang berasal pada dua bandar tadi, sejak awal mereka memang tidak diwajibkan menghadiri salat Jumaat. Apabila mereka datang untuk solat hari raya bersama imam pada pagi hari, maka diizinkan bagi mereka untuk meninggalkan solat Jumaat di tengah hari. Perkara ini difatwakan oleh Uthman bin Affan sebagaimana dalam Sahih Bukhari. Ha, tak ada isu. Kalau kita musafir, tak ada isu. Sebab memang kalau kalau kata ha, Jumaat, Jumaat biasa pun kita memang ada rukhsah dah. Tak semestinya bertembung dua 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 solat itu. Mazhab Hambali berpendapat bahawa orang yang telah menghadiri solat hari raya tidak lagi wajib menghadiri solat jumaat. Sama ada penduduk bandar atau luar bandar, ah, ramai nak tukar jadi mazhab Hambali tiba-tiba. Nah, <tik> ha. Mereka melihat perkara ini salah satu kauzur yang membolehkan seseorang tidak menghadiri solat jumaat seperti sakit dan selainnya Para ulama sepakat bahawa uzur mengecualikan seseorang daripada menghadiri solat jumaat. Soalan saya, Ketika mana raya berlaku pada hari Jumaat, adakah Masjidil Haram, Masjid Nabawi tak solat Jumaat? Ah, ha, solat tak, tak. Ha? Solat mereka solat. Maksudnya mereka pun tak berpegang pada mazhab Hambali yang sebenar. Kalau <laughs> dalam mereka tu bermazhab Hambali, Mekah, Mekah Madinah no? Dalam hal-hal tertentu mereka pun keluar juga daripada mazhab mereka. Ha gitu. Maka katanya lagi, para ulama sepakat bahawa uzur mengecualikan seorang itu pada mahal diri solat Jumaat. Ini tak ada isu sakit yang melampau apa semua itu. Tidur ke jenis, pelupa ke apa semua segala darurat yang ada, itu memang gugur lah. Kewajipan solat, solat jemaah. Akhir sekali. Menurut Mazhab Hanbali, kewajipan solat jemaah tetap meliputi orang yang melakukan solat hari raya. Namun orang itu diizinkan untuk tidak menghadiri salat Jumaat jika ia menghendakinya. Jika ia menghadiri salat Jumaat juga, ya. maka perbuatan itu lebih disukai bagi menghindari khilaf, yakni perpecahan dalam kalangan umat. Demikian penjelasan Al-Bahuti dalam Qashaf Al-Qina, kitab Mazhab Al Hanbali. Mazhab Hanbali menegaskan bahawa hukum ini berlaku untuk selain imam, Hal ini demikian kerana seorang imam tetap berkewajipan mendirikan solat Jumaat. Imam tak pergi solat Jumaat, habis masjid tu nak solat Jumaat lagi mana. Nah, jika bilangan jemaah yang hadir untuk solat Jumaat tidak mencukupi, maka cukup dilaksanakan solat Zuhur bersama mereka. Semua pendapat ini bagi saya terbuka untuk diamalkan. Mungkin pemazah lebih kuat. Wallahu a'lam. Semina Bismillahirrahmanirrahim. Jadi lepas ni lagu mana kalau bertembung? Nah, nak buat yang mana? Kalau rasa nak gi, agilah. Ah, siapa yang uh, tak nak pergi, duduk rumah dia diam dalam rumah, jangan duduk main beli kat luar. Eh, macam bila kita musafir biasa, boleh pergi di mana-mana hari Jumaat. Tapi dalam mazhab Syafi'i ada syarat ya. Eh? Siapa nak, uh, nak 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 siapa yang tidak mahu solat Jumaat kena keluar musafir tu sebelum solat subuh. <laughs> Siapa yang nanti tanya usaha-usaha yang mengajar mazhab syafi'i Antara syarat untuk tidak solat Jumaat pada hari Jumaat Sebab mazhab syafi'i wajib solat Jumaat macam-macam mana pun Sekalipun dalam musafir Tetapi jika musafir itu keluar sebelum Jumaat Maka boleh dibenarkan untuk tidak solat Jumaat pada hari tersebut ha, Itu syarat dia eh? Tapi tak ada hal Tiba-tiba tukar ha, talfiq mazhab keluar mazhab sejaklah dalam bab ni pak yang lebih ringan kalau ada maklumat ada ilmu kita tahu nas rujukan dia tidak ada masalah untuk kita beramal dengan diri kita tak ada masalah eh macam dua marhalah punya pandangan hadis nabi sebut musafir adalah dua marhalah ulama mazhab syafi'i menguraikan dua marhalah itu paling tidak banyak beberapa pandangan 80 km 90 lebih kurang itulah nak selamat ambil lebih lah 95 dan ke atas 100 dah kalau cukup-cukup tu macam eh ya, boleh ke tidak ni boleh ke tidak ni ada pusinglah lah. mana-mana bagi jauh sikit bagi lepas <laughs> tetapi kalau tengok takrif daripada uh, pejabat mufti mufti Perlis dia terbuka sikit dia kata tak semestinya sebab dua marhalah itu yang difahami oleh majoriti mazhab syafi'i sebagai 90 tu itu adalah ijtihad mazhab ad syafi'i. Ada beberapa ulama ada pandangan lain tentang dua marhalah tersebut. Jangan terkejut kalau jumpa pandangan yang kata 15 km sahaja. Ha, kita pun fikir 15 km, oi oh syok lah. Hari-hari boleh jambak. Itu bahaya tu takut jadi tatabbu' ar-rukhas meringan-ringankan syariat. Terus kerja, mana tahu salah? Ya jamu. Jamu apa? Iyalah jarak saya ke rumah awak kan 20 km. <laughs> jamu ada dia. Ah ha, tu bahaya. Jamu pula jamu kosar. Ah ha, tu tak boleh. Ada jadi uh, sebab Itulah penting juga untuk kita uh, ada mazhab rasmi lah untuk kita pegang sebagai panutan. Tapi dalam masa sama, bila kita belajar tu, kita tahu yang lebih tu. Jika ada keperluan, kita boleh beramal dengan tanpa rasa was-was macam orang tak belajar. Tetapi untuk bermudah-mudah, pick and choose. Oh, bak ni ambil ni, bak ni ambil ni, itu pun sebenarnya boleh jatuh haram. Eh? Sebab macam kita ikut awal nafsu lah. Dalam bak ni, oh, bak ni yang paling ringan, benda tu, ah, buat tu. Tak boleh. Tapi kalau keadaan memerlukan memerlukan Ah ha, kita pun kata bab ni ni contoh rumah kita tak ada, air memang air tak ada ha, kita nak jaga wuduk tiba-tiba tersentuh isteri suami Ah ada, dalam keadaan itu boleh lah ya Allah ya, tak boleh tak boleh pakai masa syafi'i bab ni sebab ya, keadaan memelu kalau air ini sangat limited sekarang untuk berwuduk untuk um, Uh, Bahasa bewa kecing apa semua ni di banyak benda lain. Begitulah lebih kurang ya. Wallahu ala. Okey, dua minit lagi jika ada apa-apa. Kak Amelia, Kak Nasima, Kak Rosna, Kak Libat, Kak Tun ada ni, Kak Khadijah. Kalau tak ada apa, kita berhenti lah. Maksudnya Ustaz, kesimpulannya better solat je lah kan? Ya, berdasarkan Jumhur, berdasarkan hmm. Jumhur tadi, lebih disukai. Lebih disukai. Sebab Tapi ayat Tapi jika ayat mahu untuk ayat. tidak pergi pun boleh. Ha, tidak ada masalah. Cuma adabnya saya sebutkan tadi, janganlah tadilah duduk hmm. permainan-mainan kau lukis dia orang tu semaya. Hmm. <laughs> Itu tak beradablah maksudnya. Jadi dah kamu kenapa nak apa yang kamu nak cuba buktikan? Tu so, dia hmm. dia dalam rumah jelah, kan? Ada sebab kan Bukan suka-suka Apa -suka. ha. Tapi biasanya bila balik rumah ni Ayuh ya orang tua Gila oh. tak tu <laughs> Pergilah soalan saya kata, saya musafir, ah oh, ya lah, musafir pergi je lah, bukan je tak boleh. <laughs> Jadi, juga juga. Besar, kita nak pergi eh. ilmu kita ni kan, tak musafir. Ah, tak lah. Pergilah juga. Hmm. Bila pergi ni, jumpa lah ramah pakcik-pakcik kampung yang lama kita tak jumpa, tu bagusnya. Mm hmm. Kau lama jumpa lah masa solat Jumaat lah. Nah. Panjang pula bersembang sampai ke asar tu <laughs> Itu masalah Tapi bagolah. <laughs> Wallahu alam. Okey, 10 suku dah start Ah. <laughs> uh. tak ada soalan aku, ada siapa-siapa sahabat nak tanya Boleh? ke? Nak tanya start apa-apa soalan? Ya, dia. semoga cepat sembuh. Ah, tak ada soalan ustaz. Jadi buat ada salah ni ah kan occasion banyak stats ah sebab dah tak ada apa nak tanya ni kita akhiri dengan tasbih kafarah Subhanallah barakallahu bihamdika asyradalla ilaihi wa atubu ilaik wa al'asmi innal islam ma Nanti bincang tentang perubahan waktu kan. Ah ha, boleh, Ustaz. Boleh Ustaz. Pelawa sikit pun tak apa. Ah ha, okey boleh Ustaz.